Assalamualaikum. Okay, entry ni khas untuk followers Aiko Eat yang baru-baru. Kalau followers yang lama tu, diorang dah faham dah macam mana nak cari video ataupun mana-mana menu yang sis pernah upload dalam IG ni. Okay, cara tradisional dia, of course lah, just scroll back satu-satu. Tapi takkan nak larat kan? Banyak sangat dah post. Sekarang dah ada berapa? 3,240 post. So, jenuh kalau nak scroll back. So, apa yang sis dah buat adalah satu sistem. Actually, dah lama dah buat sistem ni. Sistem hashtag. Cuba tengok tu. Tu kan highlight story. Ada banyak tajuk kan? Okay, slide. Sampai nampak yang tajuk hashtag tu. Tu yang dua dari kiri tu. Cuba tap atas tu. Dia akan keluar yang ni. Okay, ni page pertama dia. Boleh pegang dekat screen phone tu, jangan lepas untuk baca. Kalau nak baca, kalau tak nak, just lepas. Dia akan move to the next slide. Okay, kalau tengok dalam satu page ni, dia ada 10 hashtags kat situ. Sebab dalam satu page hanya boleh letak 10 link. And tab yang pertama tu, acak ikan masin, I could we eat. So, kalau search hashtag macam tu, akan specifically akan bawa you all pergi ke video yang sis punya video acak ikan masin. So, dia akan terus keep on moving 10. And kalau tengok dekat bawah setiap menu tu, dia ada garisan kan? Maknanya dia link. Maknanya kalau you all sentuh je dekat atas perkataan tu, dia akan keluar macam ni. Tag lagi dekat si hashtag tu, dia akan bawa pergi ke video yang berkenaan dengan sup bihun utara. Klik je lah salah satu daripada situ and then scroll. Tu gambar and ni video. Kan senang tu? Bihun sup yang gunakan sup kambing. So untuk makan first. Okay, kita tambah satu video lagi untuk sambal ni. Okay, lepas letak ayam asam jawa tadi. So ini zaman sis belum pandai edit video sangat. So dia banyak part. So bila dah pandai macam sekarang, pandai. Semuanya dalam 60 saat. Okay, so back. Dia pergi balik page tadi and dia terus keep on moving lah kalau you all tak pegang screen phone tu lah. Okay, kan senang kan? 10. Okay, ini masuk page ke seterusnya. Tu semua cara. Cara kupas tu, kupas ni, potong tu, potong ni. Pilih je mana yang berkenaan. Okay, jom try cara siang ikan nyok-nyok I could eat. Sentuh situ, sentuh si hashtag. Dia akan bawa pergi dekat video. Assalamualaikum. Okay, hari ni nak share macam mana sis potong ikan sederhana besar. Ikan besar yang sederhana besar. Ikan sekarang nak terus potong kat sini. Kan senang tu? Keping-keping. Okay, so seterusnya macam tu lah. Setiap muka surat ada 10 hashtag. Dan yang paling senang sebab dia dalam alphabetical order. So kalau macam nak masak daging, you just scroll pergi page yang start dengan daging lah, start dengan D. Semua sekali ada 340. Jom tengok yang last tu. Si hashtag, bawa ke situ, tap. Ni khas untuk entry wedding I could eat hari tu. Okay. So harapnya tutorial ni ataupun video ni akan bantu you all semua untuk cari menu-menu yang you all nak. Okay, tu penutup dah tu. Kalau nak baca, tak nak baca pun tak apa. Cumanya setengah-setengah link tu dah tak dapat nak sambung dah kepada video. I don't know why. Ada yang report kot. Tak pastilah tu. Okay, cara macam mana nak cari video, macam mana nak tengok video lama dalam IG I could be in. Okay, alright, assalamualaikum.